Ipas-ipas. Iyan, lagi may ilan. I-street gift. Street gift. Kita po na si club.
lebih ini saya kena lebih kau ni lihat kan kena apa lebih hilang no lebih hilang no kena dia kat tulis tahu tunda. Lebih dan gemai dah lebih gemai dah nak siap kem suruh selang gemai dah suruh idelik kem uga saya nak siap ni gemai dah ni pun gemai dah ya nak dicuk street kem kuat dan segumah. Biskit main dan balang nak tagat nak perempuan Rek, kata Reskilit ya. Ya. Depan bed. Iya nak i. Ya Allah nak. Juga. Tak usah, tangis tak usah. Sana po may natutunan po kayo sa aking video paano pagtanggal ng rear brake keyboard sa Honda Beat at saka pagpalit ng Honda Beat gasket, cylinder head gasket. Maraming salamat po sa panood nyo at sana po mag-subscribe kayo, like, comment at share. Libre naman ang mag-subscribe kaya pindot na. Bye-bye po, sunod ulit.